ayat terakhir kita sampai mana orang-orang yang melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak menghormati Allah atau meletakkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada tempatnya. Itu orang yang melakukan syirik, dia tak tahu kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Contohlah tuan-tuan, macam semut kalau jalan sini, dia semut ni cakap, aku tak takut lah dengan manusia. Macam mana kalau kita dengar semut dia kata gitu? Aku picit kau semut, jangan bergaya lah, cakap betul-betul je lah. Contohlah, semut kecil dia, sebenarnya semut ni bogak pula, sombong pula, cakap aku tak takut dengan manusia. Ni gitu kan. Ni dua-dua makhluk tau, semut dengan kita ni makhluk tau. Picit nanti mati, gitu je kita. Makhluk dengan makhluk. Kalau makhluk yang kecil, yang kecil ni bergaya pula, tak takut dengan makhluk yang besar. Apa gitu. Apa nak kata? Dia akan agak kan. Ini memang tak tahu kehebatan manusia lah, contohlah. Itu makhluk dengan makhluk, ini makhluk dengan Allah. Makhluk yang kecil jadi ini, kita kalau nak bandingkan dengan malaikat aja, tak ada comparison lah, tak ada bandingan. Kita kecil sangat dengan malaikat tau, belum dengan Allah. Ini dengan Allah lagi, nak banding dengan Allah lagi. Lepas tu dia buat syirik, dia ejek Allah, dia maki Allah, dia ni. Sekarang ni di Israel dia ejek Nabi Muhammad. Mana Muhammad orang Israel, Yahudi ni semua bergedak-gedak, suka sangat mereka ejek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini makhluk yang tak sedar diri, yang dia ingat Allah ni apa. Begitulah, dia ingat Allah ni apa. Biasa dia tak tahu kebesaran Allah SWT. Di dunia dia kadang bukan Islam, orang Islam lah. Orang Islam dan memang itulah, orang Islam pun dia tak tahu kebesaran Allah SWT. Waktu maghrib dia tak tahu apa nak buat. Tak mengagungkan Allah, tidak mensucikan Allah, tidak membesarkan Allah. Dia tak kenal Allah, kita cakap. Tak kenal Allah, atau pura-pura tak kenal Allah Subhanahu wa taala, tak agungkan Allah Subhanahu wa taala. Ini dia orang-orang yang tak agungkan Allah Subhanahu wa taala, tak mengagungkan rumah Allah, tak mengagungkan azan, tak mengagungkan semua. Dia buat bodoh je, azan ke apa ke, dia punya pasal lah juga. Dia tak hiraukan, tak indahkan. Ini manusia dah hati, tak tahu lah macam mana kan, hati dah tak rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah berpindah kepada suasana hari akhirat. Suasana hari akhirat, Allah mula dengan wa nufikha fis sur. Jadi akhirat ini dia bermula dengan, kita kata tiupan sangkakala tu. Jadi bila ditiup saja sangkakala, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, maka matilah makhluk-makhluk yang di langit dan di bumi. Sini ulama khilaf, ini tiupan keberapa ni? Tiupan keberapa? Ulama pun khilaf berapa banyak kali tiupan ada. Tiupan sangkakala ni berapa banyak kali? Kalau ikut Al-Quran, ulama kata ada dua tiupan. Satu pendapat ada dua tiupan dia. Tiupan yang mematikan, yang kedua tiupan yang membangkitkan. Senang. Tapi ada lagi satu ayat, fazi'a, terkejut punya tiupan. Satu tiupan, lepas tu makhluk terkejut. Itu yang buat lagi satu pendapat ulama. Cakap ada 3 kali tiupan. Tiupan yang mengejutkan, kedua mati, ini tiupan yang mematikan, dan ketiga tiupan yang membangkitkan. Ada lagi cakap tiupan yang banyak lagi lah, cari 2 je lah, penting kepada
hilaf ni pening kepala. Kita ambil dua. Jadi kalau yang cakap dua tiupan saja, berarti ini tiupan yang pertama. Kalau cakap ada tiupan, tiga tiupan, satu itu mengejutkan, kedua mematikan, yang ketiga membangkitkan. Tiupan yang kedua. Tiupan yang kedua, manusia semua makhluk kan, kita katakan manusia, semua di langit dan di bumi, malaikat-malaikat semualah. Yang di langit, malaikat-malaikat dah banyak, malaikat-malaikat. Di bumi, manusia dengan makhluk-makhluk, semua mati. Semuanya mati. Fasa'iqah, sa'iqah yamut, ini famata, maka matilah semua makhluk di langit dan di bumi. Jadi illa, kecuali mansya Allah, kecuali dia ataupun siapa yang dikehendaki oleh Allah SWT, dia tak mati pula. Agaknya siapa? Allah. Semua orang mati, dia tak mati. Confirm lah, peniup pusangkakala. Kalau dia mati, dia tak boleh tiup lagi lah. Jadi ada yang cakap Israfil, malaikat Israfil tak mati. Dan ada pendapat-pendapat yang ini dan itu, tapi semuanya tak berdasarkan kepada hadis sahih atau riwayat daripada Rasulullah SAW. Jadi ulama dia tak bincang sangatlah. Kalau Allah cakap kecuali siapa yang dikehendaki oleh Allah SWT, tapi yang confirm tu Israfil lah. Israfil dia last dia mati. Dia tiup, semua mati. Jadi last Allah akan matikan dia juga. Dia pun akan dimatikan oleh Allah SWT. Thumma nufikha fihi ukhra, kemudian ditiup sekali lagi. Kan dia cakap ditiup sekali lagi. Ini bagi pendapat yang cakap ini tiupan kedua. Yang tadi kalau tiga tiupan, ini tiupan yang ketiga. Ditiup sekali lagi, fa'idha, tiba-tiba, idha tu dengan serta-merta, iaitu mereka qiyam bangun berdiri, yang turun kalau di sini menunggu. Sebenarnya kalau yang turun maksud dalam bahasa Arab nazara yang turun melihat. Mereka melihat, menyaksikan, melihat. Jadi ada dua pendapat yang turun ini. Kalau terjemahan saya ditulis sini mereka menunggu. Nanti punya apa? Menunggu juga. Menunggu juga. Yang tazirun. Jadi maksudnya yang tazirun. Tapi ada juga pendapat mereka melihat. Melihat apa? Allah tak tulis sini. Kalau menunggu menunggu hisab. Bangun semua menunggu. Bila permulaan hisab. Kalau melihat, mereka melihat suasana hari akhirat. Bila bangun dia, mereka melihat. Kemudian sekarang ini di padang mahsyar, semua bila kita dibangkitkan, bila dibangkitkan kita diarahkan semua ke padang mahsyar. Padang mahsyar tempat berkumpul lah. Mahsyar itu adalah hasyar itu tempat berkumpul, berhimpun, tempat berhimpun. Besar dia tak tahu lah. Semua manusia, semua makhluk ada di situ tu, jadi besar sangat. Dan semua akan berdiri di padang mahsyar. Kata Rasulullah SAW, space yang kita ada berdiri itu tempat-tempat untuk ngam-ngam lah, untuk kita berdiri itu. Tak boleh lari, ramai sangat orang, ramai sangat, impit lah. Semua ini aja lah tempat kita berdiri itu aja. Bayangkan berdiri dalam riwayat 50,000 tahun. Diri dalam saat 50,000 tahun berdiri di padang mahsyar itu. Jadi semua ada, kita tahulah mereka semua menanti dan di situ syafaat datang, barulah terjadinya perbicaraan. Wa asyraqatil ardu bin nuri rabbiha, dan akan bersinar terang benderang bumi. Bumi di sini adalah bumi mahsyar, bukan bumi yang ini. Bumi kita yang hidup ni, dunia yang kita hidup ni dah dihancurkan. Jadi yang di sini bumi ni adalah bumi mahsyar. Bumi mahsyar ni gelap, awalnya gelap. Pasal apa gelap?
Pasal matahari dah tak ada lagi. Matahari, bulan dah tak ada lagi. Kita yang buat terang ni, ada bulan, ada matahari. Kalau dulu dah tak ada, gelap lah. Jadi apa ni, di akhirat itu suasana dia adalah gelap, tapi dia akan bersinar. Bersinar, terang benderang. Dengan apa? Dengan cahaya Tuhannya. Dengan cahaya Tuhan, dengan cahaya Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah SAW, ada seorang sahabat, saya lupa nama dia. Siapa nama dia? Dia tanya kepada seorang sahabat ni, kalau aku jumpa Rasulullah SAW, aku nak tanya sesuatu dengan Rasulullah SAW. Tu dia tanya, apa kau nak tanya? Aku nak tanya, Rasulullah nampak Tuhan ke tidak? Itu dia nak tanya. Dia kata, aku dah tanya, aku pun nak tanya tu juga. Aku dah tanya dengan dia. Jadi dia tanya Rasulullah SAW, Rasulullah SAW cakap, aku nampak cahaya je. Aku nampak cahaya. Jadi cahaya, nur, di antara sifat Allah tu adalah nur. Nama Allah pun nur, ada yang cakap nur, nama Allah. Jadi sifat Allah cahaya. Jadi dengan cahaya Allah Subhanahu Wa Taala, cahaya zat Allah lah kita kata, cahaya zat Allah Subhanahu Wa Taala, maka teranglah dengan cahaya Rabbiha binuri Rabbiha wa wudi'al kitab. Jadi dimula perbicaraan, maka diberikan ataupun diberikan al-kitab. Kitab di sini adalah kitab amalan itu. Semua orang akan diberi kitab amalan. Jadi dia diberi, bukan diberi begini dijatuhkan dari atas. Semua kitab, statik dia, boom, semua jatuh kitab. Jadi itu yang kata Rasulullah SAW, budak kecil berubat bila tengok kitab jatuh. Jadi dia akan landing tangan apa? Kanan atau kiri? Kita tak tahu. Kita pada hari itu dapat kitab itu dengan tangan kanan atau dengan tangan kiri. Tak boleh pilih lah. Tak boleh pilih. Dia akan terus jatuh kepada tangan kita. Kalau dapat tangan kiri, menangis lah, tak sudah. Jatuh ke tangan kiri. Jadi dijatuhkan kitab itu, diberi kepada manusia. Semua kitab mereka itu. Dalam ayat yang lain, Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma syahidan, cukuplah, bacalah kitab kamu, cukuplah bagi kamu sebagai saksi tentang amalan kamu. Waji'a bin nabiyyin, dan didatangkan. Jadi bila dapat kitab aja, semua dah tahu lah dia golongan kanan ke golongan kiri. Dan didatangkan dengan para nabi. Para nabi ada 1240 orang, semua datang. 124,000 dah. 124,000 datang, nabi semua datang. Nabi-nabi wasyuhada, dan saksi-saksi. Siapa ni saksi-saksi? Ada yang tafsirkan malaikat, tapi Ibn Jarir kata saksi-saksi di sini adalah umat Nabi Muhammad SAW. Umat Nabi Muhammad. Bila umat ada sebuah hadis yang sahih, bila umat Nabi Nuh datang aja, dan Allah bertanya kepada Nabi Nuh, adakah kau dah sampaikan kepada mereka? Nabi Nuh cakap ya. Ditanya kepada umat dia, adakah Nabi Nuh dah sampaikan kepada kamu? Dia kata, tak ada orang pun datang. Begitu. Penipu betul. Lepas Tuhan pun dia nak tipu lagi ya. Dia kata, tak ada orang pun yang datang, tak ada orang sampaikan apa-apa pun dengan kita. Jadi Allah tanya kepada Nabi Nuh, kau ada saksi tak? Dia kata ada. Muhammad dengan umat Nabi Muhammad, Muhammad dengan umat dia. Jadi kita menjadi saksi ke atas umat Nabi Nuh. Pasal apa? Macam ni kita nampak tak ada. Kita dah baca ayat tentang kisah Nabi Nuh diulang-ulang, kadang kita tak tahu Nabi Nuh dah sampaikan kepada umat dia. Ada syuhada, kata Ibn Jarir ni adalah umat Nabi Muhammad. Wa qudiya bainahum bil haqq, dan dihukum atau dihakimi di antara mereka itu dengan hak, itu dengan adil, dengan kebenaran. Wa hum la yudlamun, sedangkan mereka tidak dizalimi, itu tidak dikurangkan balasannya. Zalim di sini maksudnya kurang, tidak dikurangkan. Kalau jadi akan
Kalau dia buat kesalahan, jenayah, dosa, maka itulah dia dapat, tidak dilebih dan tidak dikurangkan. Kalau dia pahala, tidak dikurangkan, malah kalau pahala digandakan, dilebihkan. Tapi kurang, tak dikurangkan. Jadi tak dikurangkan sedikit pun balasan mereka